sekarang ni boleh nampak tak saya? Kedah pasang dah nampak berada di jarak lebih kurang 28 meter lah. Rasanya lebih daripada 30 meter. Kalau dengar jelas, berbaloi lah wireless microphone ni. Dua wireless microphone Remake K03. Maknanya ada satu receiver, dua transmitter. Kita test jarak langkah lah. Langkah daripada kamera pergi ke point 20, 40, 60, 80, 100. 1, 2, 3. Okey, ni pada keadaan 20 langkah. Jelas, kemungkinan besar jelas sebab baru 20 langkah. 1, 2. Okey, pada jarak 40 langkah. 40 langkah saya lah. Kalau jelas, okey. 1. Okey, sekarang ni pada jarak 60 langkah. Jarak 60 langkah. Pada jarak 80 langkah. 80 langkah daripada kamera berhadapan. Dan kita terus akan pergi ke tepi sungai. Siap. Tu? Ha. Ya, tak. Pada jarak 100 tadi tu kena dengar saya cakap. Tak dahsyat lah, tapi mungkin dengar. Kita akan test tengok. Kita akan dengar. Jadi, tapi jarak kamera dengan tempat yang saya pergi tu 100 langkah lebih. 105. Nah, lebih kuranglah 105 langkah. Kalau kira meter, rasanya lebih 2 langkah pun dah 1 meter.